السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita sambung daurah 40 hadis mengenai puasa Ramadan. Dan insya-Allah kita pada pagi hari ini masuk pada hadis yang ke-26. An Wathilah Ibn al-Asqa' radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala unzilat suhuf Ibrahim alaihi salam fi awwali lailatin min Ramadan wa unzilat at-Tauratu li sittin madayna min Ramadan wal Injilu li 13 خلت من رمضان وأنزل الفرقان ل24 خلت من رمضان رواه أحمد والطبراني قال الهيثمي فيه عمران بن داود القطان ضعفه يحيى ووثقه ابن حبان وقال أحمد أرجو أن يكون صالح الحديث وبقية رجاله ثقات قلت وله شاهد من حديث جابر رواه أبو يعلى فالحديث حسن. Daripada Wathilah bin al-Asqa' bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, suhuf Ibrahim alaihi salam diturunkan di awal malam Ramadan. Taurat diturunkan yakni kepada Nabi Musa alaihi salam pada 6 Ramadan. Injil diturunkan yakni kepada Nabi Isa alaihi salam pada 13 Ramadan. Dan Al-Furqan yaitu Al-Quran diturunkan pada 24 Ramadan. Ini dalam riwayat ini diturunkan pada 24 Ramadan. Walaupun memang para ulama berselisih pendapat Al-Quran itu diturunkan pada malam keberapa. Yang jelas adalah diturunkan pada bulan Ramadan. Apakah diturunkan pada 24 Ramadan? Ada riwayat. 27 Ramadan? Ada riwayat. 17 Ramadan? Ada juga riwayat. Tapi yang pasti adalah Al-Quran diturunkan pada malam Lailatul Qadar dan di bulan Ramadan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam At-Tabrani dan Abu Bakar Al-Haythami berkata di dalam sanad hadis ini ada Imran bin Dawud Al-Qattan. Ia dikira lemah oleh Yahya bin Ma'in. Tetapi oleh Imam Ibn Hibban dia adalah thiqah. Ya, thiqah itu terpercaya. Kemudian Imam Ahmad juga berkata, aku berharap hadisnya adalah saleh, yakni hadisnya adalah baik. Ya. Nah, semua periwayat yang lain adalah orang-orang yang thiqah. Ya. Nah, maknanya bahwa hadis ini mempunyai syahid, maknanya ada yang menguatkan riwayat ini daripada hadis Jabir bin Abdullah yang diriwayatkan oleh Imam Abu Ya'la. Jadi intinya hadis ini adalah hadis yang hasan atau hasan li ghairihi. Nah, maka hadis ini menjelaskan kepada kita bahwa bulan Ramadan adalah bulan yang mana di dalamnya diturunkan semua kitab-kitab samawi. Kitab-kitab yang diturunkan kepada para nabi-nabi sebelum itu diturunkan pada bulan Ramadan. Ya. Dan ini semua menandakan bahwa bulan Ramadan bukan sebarang bulan.
Bulan Ramadan adalah bulan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bulan Ramadan adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka memuliakan bulan Ramadan adalah bahagian daripada memuliakan Allah. Memuliakan Ramadan adalah bentuk daripada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Ramadan termasuk di dalam syiar Allah. Dan Allah di dalam Al-Quran berfirman, وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Sesiapa yang memuliakan syiar-syiar Allah, maka itu adalah bahagian daripada ketakwaan kepada Allah. Jadi kita memuliakan Ramadan sebab Allah memuliakan. Nah, maka orang-orang yang akan dimuliakan adalah orang-orang yang memuliakan Ramadan. Ya, dan orang-orang yang dihinakan oleh Allah adalah orang-orang yang tidak memuliakan Al-Quran. Hadis malam kita dah baca juga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Raghima anfu rajulin." Terhinalah, celakalah orang yang menjumpai Ramadan, mendapati Ramadan, kemudian Ramadan berlalu tapi dosa-dosanya tidak diampunkan. Maknanya apa? Maknanya dia tidak memuliakan Ramadan. Dia tidak beribadah dengan benar di dalam bulan Ramadan. Nah, di dalam riwayat Abu Ya'la daripada Jabir bin Abdullah disebutkan juga Zabur, yaitu kitab yang diturunkan kepada Nabi Daud, itu diturunkan pada 11 Ramadan. Ya. Nah, sekali lagi semua ini tentu menunjukkan bahwa Ramadan adalah syahrul Quran, syahrul kutubis samawiyah. Nah, itulah sebab mesti kita khususkan atau kita lebihkan ibadah baca Al-Quran pada bulan Ramadan. Misal kita di luar Ramadan tak pernah hatam, kita usahakan sekurang-kurangnya sekali hatam di dalam bulan Ramadan. Kalau kita di luar Ramadan hatam misal sekali dalam satu bulan, dalam Ramadan kita tambah menjadi 2 kali, dan seterusnya. Baik, itu semua berkenaan dengan keutamaan bulan Ramadan. Baik, hadis ke-27 ini berkenaan dengan hukum hakam puasa Ramadan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun 'inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idh ja'ahu rajulun faqala ya Rasulullah halakt qala ma laka qala waqa'tu 'ala imra'ati wa ana sha'im. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل تجد رقبة تعتقها؟ قال لا. قال فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال لا. فقال فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ قال لا. قال فمكث النبي صلى الله عليه وسلم فبينما نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيها تمر والعرق المكتل. قال أين السائل؟ فقال أنا. قال خذها فتصدق به. فقال الرجل أعلى أفقر مني يا رسول الله؟ فوالله ما بين لابتيها يريد الحرتين أهل بيت أفقر من أهل بيته. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه ثم قال أطعمه أهلك. رواه البخاري. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ketika kami tengah duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba datang seorang lelaki dan berkata, wahai Rasulullah, saya telah celaka.
saya celaka ya Rasulullah. Maknanya saya berbuat perbuatan yang dilarang. Baginda pun bersabda, ada apa dengan kamu? Apa sebab kamu kata diri kamu celaka? Apa yang kamu buat? Dia berkata, aku menyetubuhi istriku sedang aku tengah berpuasa. Yakni tengah puasa bulan Ramadan. Baik. Nah, tentu berhubungan badan suami istri pada bulan Ramadan, yakni di tengah hari Ramadan, ini wajib membayar kafarah. Kafarahnya apa? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelaskan, bolehkah kamu membebaskan seorang hamba sahaya? Ini pertama, kafarahnya adalah membebaskan, memerdekakan hamba sahaya. Maknanya kalau dia punya hamba sahaya, dia bebaskan, merdekakan. Kalau dia tak punya, dia beli hamba sahaya untuk dia merdekakan. Itu kewajiban kafarah yang pertama. Tapi orang tu kata, boleh tak kamu buat tu? Dia kata, tak boleh ya Rasulullah. Tak punya hamba sahaya, tak ada duit juga untuk nak beli hamba sahaya. Maka kalau tak boleh tu, maka berpindah kepada kafarah yang kedua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, kalau tak boleh, boleh tak kamu berpuasa 2 bulan berturut-turut, 60 hari atau 59 hari? Boleh tak kamu berpuasa? Kata dia, tak boleh ya Rasulullah. 1 bulan pun aku dah tak kuat ya Rasulullah. Macam mana 2 bulan? Ya. Maknanya berturut-turut tak boleh terputus selama 60 hari, 2 bulan. Tak boleh diputus. Kalau terputus, kena ulang daripada awal. 2 bulan. Misal kalau dah dapat 58 hari, putus, batal, ulang lagi daripada awal. Ini apabila orang membatalkan puasa dengan sengaja, ya, dengan cara berhubungan suami istri tengah hari Ramadan. Ya. Baik. Lepas itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, ya, kalau tak mampu maka berpindah kepada kafarah yang ketiga, yaitu apa? Bolehkah kamu memberi makan 60 orang miskin? Beri makan 60 orang miskin. Maka orang itu pun kata, tak boleh juga ya Rasulullah. Ya, so apa? Sebab memang dia orang miskin. Ya, untuk nak beri makan anak istri pun hampir tak ada. Maka Rasulullah pun diam. Ya, sebab memang kafarah untuk orang yang jima tengah hari Ramadan itu ya 3 tuh. Dan kewajiban ini bersifat murattab. Murattab ini memang tersusun. Tak boleh kita nak berpindah, aku nak yang ketiga saja. Tak boleh. Kalau dia mampu yang pertama, wajib yang pertama. Kalau memang dah tak mampu yang pertama, baru berpindah kepada yang kedua. Ya. Yang kedua yaitu berpuasa 2 bulan berturut-turut. Nah, kalau hari kita ini memang ya, yang kedua lah, sebab yang pertama tak ada hamba sahaya. Ya. Maka kafarah yang kedua yaitu berpuasa 2 bulan berturut-turut. Nah, kalau tak mampu ni maknanya apa? Memang mungkin kondisi fizikal dia yang tak membenarkan dia untuk berpuasa panjang, atau mungkin dokter kata tak boleh berpuasa panjang. Tapi kalau dia rasa kerana terasa berat tu bukan berarti tak mampu. Ya. Memang ada rasa berat, ada rasa suka, tapi bukan berarti tak mampu. Maknanya tak mampu ni memang dia tak boleh nak buat. Baik. Baru boleh dibenarkan berpindah kepada yang ketiga. Nah, maka yang ketiga ni pun orang ni tak mampu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun diam. Ya. Masih belum ada, maknanya Allah wahyukan kepada Rasulullah bahawa kafarah bagi orang yang jima tengah hari Ramadan adalah 3 tuh. Tiga tu tak mampu dibuat, ya maka Rasulullah tunggu wahyu dulu apa yang
Allah perintahkan nanti. Maka Rasulullah diam. Ya. Nah, dan ketika kami dalam keadaan demikian, maknanya Rasulullah diam, tak beri jalan keluar bagi orang tadi. Nah, tiba-tiba ada orang yang datang dan membawa arok berisi kurma. Arok itu apa? Irq atau arok itu apa? Ya, itu sebuah takaran. Ya, takaran mungkin ya beberapa kilogram lah. Ya, atau satu karung lah, separuh karung. Ya, takaran tertentu. Ya, ada orang yang bersedekah ataupun menghadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, di mana orang yang bertanya tadi? Mana orang yang bertanya tadi? Yang punya masalah tadi? Ya, dia menjawab, saya ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ambillah kurma ini ataupun arak daripada kurma ini dan bersedekahlah dengannya. Kau gunakan untuk kafarah, tebus kamu punya kesalahan. Ya, sedekahkan kepada 60 orang fakir miskin. Kemudian dia bertanya, orang tadi, ya Rasulullah, adakah saya nak beri sedekah ni, beri kurma ni kepada orang yang paling fakir ya Rasulullah? Orang yang paling fakir ke yang saya mesti beri kurma ini? Ya. Dan dia kata, tak ada orang yang di Madinah ni, daripada hujung Madinah ke hujung Madinah ni, tak ada orang yang lebih fakir daripada aku dan keluarga aku. Kalau nak beri kepada orang yang lebih fakir, maknanya akulah yang paling fakir ya Rasulullah. Rasulullah pun tertawa. Sampai gigi taring itu nampak gigi taring. Kemudian Rasulullah bersabda, ya dah kamu beri makan kepada keluarga kamu. Subhanallah. Ini di antara rahmat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maknanya memanglah ketika orang berbuat kesalahan dan ada dosa-dosa yang memang ada hukum yang ditetapkan di dalam Al-Quran atau di dalam sunnah. Ya, misal dosa mencuri, ya, dalam hukum Islam terbukti mencuri, potong tangan. Berzina, maka dipukul dengan cemeti kalau dia masih bujang, atau dirajam apabila dia dah berkahwin. Ya. Kemudian menuduh ataupun mentohmah seseorang berbuat zina tapi dia tak ada bukti, maka ni juga hukumannya dipukul dengan cemeti sebanyak 80 kali. Atau minum khamar juga sama. Baik. Tetapi sebenar tujuan daripada syariat itu bukan semata untuk nak memberi hukuman. Ya. Sedapat mungkin mesti dielakkan hukuman tu. Oleh sebab tu apabila orang misal menjumpai ada orang yang berzina, dia lihat 4 saksi melihat. Ya. Apa yang wajib dibuat oleh orang yang melihat ni? Apakah dia melapor atau dia sembunyikan? Mana yang lebih baik? Dia melapor, dia buat siasatan, atau dia sembunyikan, dia tutup keaiban daripada orang tu? Para ulama kata mabda'us satr, maknanya prinsip menyembunyikan keaiban tu lebih utama. Kecuali memang orang tu memang dah menisytiharkan dirinya, menzahirkan dirinya, barulah itu yang mesti buat siasatan supaya apa? Supaya tidak tersebar perbuatan itu di dalam masyarakat. Ya. Nah, maka demikian juga dengan mencuri. Mencuri ni kalau sudah dibuat siasatan itu tak ada maaf lagi dah. Tapi kalau orang yang dicuri itu memaafkan, boleh dimaafkan, tapi dengan syarat pencuri itu tak dikena hukuman potong tangan selama dia tidak melapor kepada hakim. Tapi kalau dah sampai kepada hakim, itu tak ada yang punya hak tak dapat memaafkan lagi dah. Nah, tetapi apabila orang berbuat kesilapan, maka sebaiknya hukuman tu dielakkan. Ya,
dielakkan. Oleh sebab itu ketika ada orang datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku dah berzina." Rasulullah macam tak dengar, paling sana. Orang tersebut datang ke hadapan Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku berzina, tolong tegakkan hukum kepada aku." Rasulullah menghadap sana. Supaya apa? Supaya orang ni menarik dia punya kenyataan. Supaya tak diterapkan kepada dia hukum tu. Rasulullah berharap dia tarik dia punya iqrar. Nah, intinya adalah semua itu menunjukkan bahawa Islam itu sebenarnya tujuannya bukan nak memberi hukuman kepada orang, tapi hukuman itu adalah untuk menjaga supaya orang tidak menyebar perbuatan buruk di dalam agama. Nah, oleh sebab itu di sini Rasulullah SAW orang ini pun dia tak dipaksa, dia berbuat kesalahan, yaitu jima di tengah hari Ramadan, dan itu termasuk di antara perbuatan dosa. Oleh sebab itu kena bayar kafarah. Ada dua hukum, kafarah dan qadha. Tapi ketika orang tu tak mampu, Rasulullah tak paksa, kamu kena buat. Ya, bahkan di antara rahmatnya, ya Allah, dia dah berbuat kesalahan, wajib bayar kafarah, tak mampu bayar kafarah, dia dapat sedekah lagi. Maknanya dia dapat sedekah oleh sebab kesalahan yang dia buat. Ya. Tetapi apa hukum benda ni kalau hari ini terjadi? Para ulama kata, ini benda tadi itu khusus, ya, khusus kepada orang tu, ya, khusus kepada orang tu, diberi keringanan oleh Rasulullah SAW. Ya, dan ini adalah kes pertama yang berlaku. Maka Rasulullah SAW beri keringanan, tak apa, ya, sedekah tu kamu bagi kepada keluarga. Tapi kalau orang selepas tu hari ini berlaku seperti perbuatan yang sama, maka dia wajib bayar salah satu di antara 3 kafarah tersebut. Tak ada kata tak mampu. Dia dah tahu hukum, maka dia wajib membayar kafarah. Kalau tak punya, dia kita cari. Maka ini yang kafarah ni itu khusus bagi orang yang membatalkan puasa dengan sengaja di tengah hari Ramadan dengan cara jima. Ya. Tapi kalau membatalkan puasa dengan selain daripada jima, yakni makan, minum, dia hanya wajib qadha tetapi tidak wajib membayar kafarah. Kemudian soalan yang kedua, apakah atau adakah kafarah ni wajib dibayar oleh suami dan istri, lelaki dan perempuan, ke lelaki saja? Para ulama kata yang wajib bayar kafarah hanya lelaki saja atau suami saja. Itu yang wajib bayar kafarah. Yang istri tak perlu bayar. Ya, dia wajib membayar, dia wajib qadha saja. Ya, wajib qadha saja. Baik, wallahu ta'ala a'lam. Baik. Kemudian hadis ke-28. An Abi Sa'id, yakni Al-Khudri radhiyallahu anhu, namanya Abu Sa'id adalah kunyah. Ya, kunyah ni macam laqab lah. Ya. Namanya Malik bin Sinan. Ya. Qal kunna nusafiru ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faminna as-sha'imu wa minna al-muftiru. Wa la ya'ibu as-sha'imu 'ala al-muftiri wa la al-muftiru 'ala as-sha'imi. Rawahu An-Nasa'i wa Ahmad bisanadin sahih. Diriwayatkan daripada Abu Sa'id radhiyallahu anhu, dia berkata, kami bermusafir bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadis ini berbicara ataupun menjelaskan tentang hukum hakam berpuasa, ya, bagi orang yang musafir. Ya. Faminna as-sha'imu wa minnal muftir. Maka di antara kami yang musafir ni ada yang berpuasa dan di antara kami ada yang berbuka, yakni yang tidak puasa. Ya. Dan orang yang berpuasa tidak mencela atau tidak menyalahkan orang yang
tidak berpuasa. Dia tak kata, ya kenapa kamu tak berpuasa? Sekarang hari Ramadan. Demikian juga orang yang tak berpuasa, dia tidak mencela orang yang berpuasa. Kamu berpuasa, kita dalam musafir, kenapa berpuasa? Nah, tidak ada yang saling mencela ataupun saling menyalahkan. Hadis riwayat Imam An-Nasai dan Imam Ahmad. Baik. Yang menjadi masalah adalah apa hukum berpuasa bagi orang yang musafir. Maka di sini ada beberapa pendapat para ulama berkenaan dengan puasa Ramadan, ya, yang maksud puasa Ramadan bagi orang yang bermusafir. Pertama, ulama-ulama ahli zahir, ya, mazhab zahiriyah, ya, yang mazhab ini dibina oleh Daud Az-Zahiri, kemudian diikuti dengan Ibnu Hazm Az-Zahiri. Nah, mereka berpendapat bahwa, ya, puasa Ramadan tidak sah dalam musafir. Nah, ini bagi pendapat mazhab Zahiriyah, ya, tidak sah di dalam musafir. Dan jika seseorang berpuasa, maka puasanya tidak sah dan dia wajib qadha. Dia wajib qadha. Apa dalilnya? Nah, dia mengambil dalil secara zahir sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa minal birri as-siyamu fis safar." Rawahu Al-Bukhari. Tidak termasuk kebaikan, maknanya tidak baik. Rasulullah kata tidak baik berpuasa dalam perjalanan, dalam musafir. Hadis riwayat Imam Bukhari. Nah, mereka ambil makna zahir bahwa Rasulullah kata tidak baik berpuasa, maknanya tidak dibenarkan berpuasa dalam keadaan musafir. Maka berpuasa dalam keadaan musafir tidak sah. Ini pendapat Zahiriyah. Baik. Manakala jumhur ulama dan seluruh ahli fatwa, ulama fikih yang lain, berpendapat bahwa berpuasa dalam musafir adalah harus, ya, dibenarkan, tidak ada masalah. Nah, dan puasanya sah. Nah, cuma mereka berbeza pendapat. Beza pendapatnya itu di mana? Sama ada puasa dalam musafir lebih baik, lebih afdol atau berbuka. Mana yang lebih baik apabila orang musafir itu dia berpuasa atau tidak berpuasa? Kedua-duanya atau dua-duanya sama. Maknanya dua-duanya sama antara berpuasa atau tidak puasa. Nah, ini yang, tapi semua ahlu sunnah, semua ulama-ulama fiqh, ulama madhab yang empat itu kata bahwa puasa orang yang musafir itu sah. Nah, tapi perbezaan itu pada mana yang lebih afdal, dia puasa atau tak puasa. Nah, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i dan kebanyakan ulama, majoriti ulama berpendapat bahwa berpuasa adalah lebih baik, tapi bagi mereka yang berkemampuan dan tidak mengalami sebarang kesulitan dan tidak pula bahaya. Jadi dia kuat, dia mampu, tidak merasa masyaqqah, tidak merasakan kesulitan, kemudian tidak ada bahaya secara kesehatan, fizikal dan lain sebagainya. Maka bagi dia berpuasa lebih afdol. Ya. Baik. Tetapi apabila dengan berpuasa misalnya, kalau dia berpuasa dalam keadaan musafir nih, ia mendapat bahaya atau merasa sukar, kesulitan, maka berbuka adalah lebih baik. Ya, lebih baik berbuka. Kalau dia rasa diri dia tak mampu atau bahaya, ya, atau misal perjalanannya nih, ya kalau dahulu mungkin perjalanan, kalau sekarang perjalanan dah seronok semua, tapi kalau dulu perjalanan ini naik onta, naik kuda, melewati melalui padang pasir panas. Nah, baik. Maka untuk orang yang atau kurang sihat dan lain sebagainya, maka berbuka puasa lebih baik. Maknanya apa? Makruh bagi dia untuk
untuk berpuasa. Ya, atau khilaful aula, maknanya dia menyalahi yang lebih afdal, ya. Tapi kalau orang yang sudah confirm kalau dia berpuasa ni dia akan mengalami bahaya, itu dia tidak dibenarkan untuk berpuasa. Dan itulah makna daripada hadis yang tadi, laisa minal birri as-siyamu fis safar. Ya, jadi tak dapat dipahami secara zahir. Sebab apa? Sebab hadis ni dia ada kronologi. Ya, ada kronologi dia kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laisa minal birri siyamu fis safar. Apa kronologi ayat tidak diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan bersama para sahabat, dan itu pada bulan Ramadan di tengah hari yang panas. Kemudian tiba ada orang-orang, ramai orang berkerumun itu yakni mengelilingi ada seseorang yang sakit. Tadi mungkin dia pingsan ke apa, dipayungi. Kemudian Rasulullah bertanya, ada apa dengan orang ni? Kenapa dia pingsan? Ya, maka para sahabat kata, dia berpuasa ya Rasulullah, tak kuat puasa dalam safar panas, dia paksa diri untuk berpuasa sehingga dia pingsan, dia sakit. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, laisa minal birri siyamu fis safar. Tidak termasuk kebaikan berpuasa dalam bermusafir. Ini bagi siapa? Bagi orang yang memiliki keadaan seperti orang tadi. Yakni dengan berpuasa dia akan mengalami bahaya, ya, atau mengalami kesukaran, atau dia sakit, maka bagi dia tidak dibenarkan untuk berpuasa. Ya, maka dia wajib berbuka. Ya, sebab apa? Sebab agama ini, ya, agama bukan untuk nak membawa kesukaran, kesulitan bagi kita. Oleh sebab itu kalau kita lihat, ketika kita diperintahkan menjalankan perintah-perintah, kemudian kita mengalami kesulitan, Allah beri keringanan. Selalu Allah beri keringanan. Ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Allah tak nak dengan agama ni kamu berada dalam kesukaran, dalam kesulitan. Kita safar, Allah beri keringanan. Solat boleh di jamak, ya, boleh di qasar. Tak ada air, boleh tayamum, dibenarkan tayamum. Kita sakit, boleh rukun solat berdiri. Sakit tak mampu berdiri, duduk. Tak mampu duduk, berbaring. Tak mampu gerakkan anggota tubuh untuk takbir dan lain sebagainya, isyarat dengan mata. Mata tak boleh isyarat, cukup dengan hati. Maknanya agama bukan datang untuk nak menyusahkan. Oleh sebab itu orang tak boleh nak menyusahkan diri, memaksa diri untuk beribadah kalau dia tahu bahawa dengan ibadah itu dia akan berada dalam kesukaran. Oleh sebab itu dulu zaman Rasulullah itu para sahabat semangat ibadah luar biasa. Sehingga ada seorang perempuan itu di masjid itu dia di tiang-tiang masjid itu dia ikat tali. Kemudian Rasulullah masuk masjid suatu hari. Ini ada apa ni, tali-tali ni apa ni? Ya Rasulullah, ini ada seorang fulanah, seorang perempuan ya Rasulullah. Dia tak nak tertidur solat tahajud tu, sehingga apabila dia ngantuk dia bergelantung di tali itu, dia berpegang di tali itu supaya dia tak terjatuh. Ini kata Rasulullah ni nak menyiksa diri, putus tali-tali ni, potong tali-tali itu. Kalau kamu mengantuk, tidur. Nanti kalau dah segar baru bangun lagi, sambung solat lagi. Tapi jangan paksa diri untuk berbuat ketaatan kalau kita berada di dalam kesukaran. Nak mengantuk dah tidur. Ya, mengantuk tidur. Ya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun memang apabila kita mengalami kesukaran di dalam menjalankan ketaatan, memang Allah beri pahala yang lebih besar apabila kita mengalami kesukaran. Tetapi bukan makna kita mencari kesukaran, kesulitan tu. Bukan sahaja kita nak cari, aku nak cari yang susah, yang sukar, supaya aku dapat pahala. Tak dibenarkan. Ya, tak dibenarkan. Kalau kita dalam menjalankan, kemudian kita mengalami kesukaran, itu Allah beri pahala yang lebih besar. Tapi kalau kesukaran itu membawa kepada bahaya, kita tak boleh terus. Kita mengikut kepada kita punya kemampuan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak membebani suatu jiwa lebih daripada apa yang dia mampu. Ya.
fattaqullaha mastata'tum, maka bertakwalah kepada Allah mengikut kepada kemampuan kamu masing-masing. Ya. Nah, maka di sini jelas bahwa hukum berpuasa dalam musafir ni bagi yang berkemampuan dan tidak mengalami bahaya, maka berpuasa lebih afdal baginya. Tapi bagi yang mengalami bahaya, maka berbuka lebih afdal baginya. Baik. Kenapa mengenai afdal? Ya, buktinya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa dalam safar. Kalau dia tidak lebih afdal, maka Rasulullah tak buat. Kalau berbuka lebih afdal, maka Rasulullah tidak akan mengerjakan yang lebih mafdul ataupun yang lebih rendah. Rasul akan ambil yang paling baik. Nah, ini berkenaan dengan hukum hakam bermusafir. Tapi ada hukum juga yang mesti kita tahu. Di dalam musafir kita dibenarkan untuk tidak berpuasa. Tapi dengan syarat kita bermusafir nih, ya, bermusafir dari malam hari. Kalau bermusafir itu dah setelah subuh, kita wajib berpuasa. Ya, wajib berpuasa. Ya, bagi yang mampu tadi. Dia mampu berpuasa, ya, ataupun keringanan ataupun rukhsah untuk tidak berpuasa ni apabila kita memulakan safar sebelum terbit fajar. Atau daripada malam sampai sebelum terbit fajar kita musafir, maka esok kita dibenarkan tidak berpuasa. Tapi kalau kita dari pagi misalnya dah subuh jam 7 nak musafir, maka tidak dibenarkan untuk berbuka puasa. Kecuali safar kita 3 hari, misal dalam safar 3 hari, maka hari kedua dibenarkan untuk sebab kita memang dah berada di dalam safar. Tapi kalau memulakan safaran selepas fajar, maka tidak dibenarkan untuk berbuka puasa. Baik. Kemudian hadis ke-29. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man nasiya wa huwa sha'imun fa akala aw shariba falyutimma shaumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah. Rawahu Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang lupa bahawa dia sedang berpuasa lalu dia makan dan minum, maka hendaklah dia menyempurnakan puasanya. Kerana sesungguhnya Allah jualah yang telah memberinya makan dan minum. Yakni Allah nak beri rezeki kepada orang tersebut. Hadis riwayat Imam Muslim. Yakni kita tengah berpuasa, ya, kemudian ada orang yang hidangkan makanan, kita makan sampai kenyang. Selepas kenyang kita baru ingat, aku berpuasa. Sudah, sambung puasa terus. Itu rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya puasa tidak batal. Ya. Tapi ini menurut jumhur ulama, walaupun sebahagian ulama lain nanti dia akan ada pendapat lain, nanti kita jelaskan. Ya. Baik. Yang penting ketika dia ingat, misal kalau dia makan, di tengah makan, masukkan makanan ke dalam mulut, terus dia ingat, aku puasa. Maka tak boleh masukkan makanan itu terus. Mubazir kata dia, masukkan dalam itu batal. Dia wajib mengeluarkan makanan yang ada di mulutnya, ya. Lepas itu teruskan puasa. Rezeki dia itu adalah yang telah dimakan dalam keadaan dia lupa. Tapi kalau dah ingat, tak dibenarkan lagi, ya. Kerana lupa di antara uzur yang syar'i, ya. Di antara uzur yang syar'i maknanya orang tidak dianggap bersalah ataupun berdosa apabila dia berbuat sesuatu yang dilarang dalam keadaan lupa. Ya, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
Ya Allah, janganlah engkau hukum kami apabila kami terlupa atau kami berbuat kekeliruan tanpa sengaja. Akhta itu berbuat kesalahan tanpa sengaja. Ya. Baik. Kita lihat perincian daripada mazhab ulama. Tapi sebelum itu kita nak ketahui dulu apa jenis-jenis puasa. Al-Qadhi Iyad berkata bahawa puasa itu terbagi kepada 5 jenis. Ya, pada 5 jenis, dan ini berkenaan nanti akan berkaitan dengan hukum hakam di dalam kafarah, qadha, ya, dan lain-lain. Yang pertama adalah puasa yang diwajibkan oleh Allah dan mempunyai masa yang telah ditetapkan. Apa puasa yang diwajibkan dan punya masa yang ditetapkan? Yaitu puasa Ramadan. Ini yang pertama. Kedua, puasa yang diwajibkan oleh Allah, tetapi ini tidak ada masa yang ditetapkan, tapi dia sebagai jaminan zimmah, sebagai penebus tanggungjawab zimmah, ya, yaitu puasa kafarah. Puasa kafarah ya seperti tadi, seperti orang yang jima tengah hari Ramadan, maka dia wajib berpuasa 2 bulan berturut-turut. Ini puasa wajib juga, tapi tak ditetapkan masanya. Tapi dia diwajibkan sebab bagi nak menebus, ya, kewajiban yang tak dijalankan oleh seseorang. Atau puasa kafarah ni juga, misal orang bernazar, kemudian dia tidak penuhi nazarnya, dia wajib kafarah. Ya, dia wajib bayar kafarah dengan puasa atau dengan memberi makan kepada fakir miskin. Ini puasa wajib juga, diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian yang ketiga, puasa yang diwajibkan oleh seseorang terhadap dirinya. Ini juga wajib. Ya, puasa yang diwajibkan seseorang kepada dirinya maka dikira wajib oleh Allah Subhanahu oleh agama. Dan masanya ditetapkan. Diwajibkan oleh seseorang terhadap dirinya dan masanya ditetapkan, seperti puasa nazar pada bulan tertentu. Misal ada orang sakit, dia kata kalau aku sembuh nanti aku akan berpuasa pada bulan Rabiul Awal, sepenuh bulan Rabiul Awal. Maka dia wajib berpuasa, ya, pada sepenuh bulan Rabiul Awal. Kalau dia tak buat, dia berdosa. Dia berdosa. Sebab apa? Sebab sesuatu yang tidak wajib kemudian diwajibkan oleh seseorang ke atas dirinya, maka dia berubah menjadi wajib. Sama nazar. Nazar tu kita nak bersedekah, tapi kita nazarkan, maka dia berubah menjadi wajib. Kerana kita yang wajibkan diri kita. Kemudian yang keempat, puasa yang diwajibkan oleh seseorang kepada dirinya tanpa menentukan masanya. Ya, ini seperti puasa nazar juga pada bulan yang tidak ditentukan. Ya, nanti kalau aku berjaya buat ini, aku akan berpuasa selama 1 minggu misalnya, selama 7 hari. Maka dia wajib berpuasa selama 7 hari di mana-mana bulan. Yang penting dia wajib berpuasa 7 hari. Kemudian yang kelima, puasa sunat. Baik. Maka sesiapa yang berbuka di tengah hari pada semua puasa ini, puasa 5 jenis ni, kalau dia batalkan puasanya, maka hendaklah ia mengkodoknya. Mengkodok semua puasa tu. Ada perintah untuk mengkodoknya, walaupun perintah ni nanti ada yang wajib, ada yang sunnah. Kalau puasa Ramadan, hendaknya mengkodoknya, ya ini dia wajib mengkodok. Dia wajib mengganti puasa tu di hari lain. Ya. Kemudian puasa kafarah, kalau dia batalkan, dia wajib ganti di hari lain. Ya. Kemudian puasa nazar dia tak buat, ya. Kalau pada masa yang telah ditentukan, misalnya pada bulan
Rabiul Awal, aku akan berpuasa pada bulan Rabiul Awal, maka dia wajib berpuasa pada bulan Rabiul Awal. Kalau dia batalkan, dia wajib mengqadanya pada bulan Rabiul Awal juga. Tapi kalau dia tetapkan tahun ini, maka eh, dia wajib membayar uh, kafarah, ya, bayar kafarah. Baik, puasa nazar juga demikian juga, dia wajib untuk mengqadanya. Puasa sunnah kita kena qada tak? Kita qada tak? Disunnahkan untuk kita qada juga. Ya. Misal kita terbiasa puasa Isnin Kamis. Kemudian pada hari Kamis kita diundang kenduri. Akhirnya kalau kita diundang kenduri, mana lebih baik, kita makan ke tak makan? Itu kondisional juga. Ya, kalau dengan kita tak makan nanti tuan rumah tu dia kecewa, sebaiknya kita batalkan puasa. Esok kita qada. Esok kita ganti hari ini dengan hari esok. Tapi kalau tuan rumah tu dah terbiasa, dia tahu kita dah terbiasa puasa, kita datang tak makan di sana, dia faham dan dia tak ada masalah, maka sebaiknya kita tetap berpuasa. Ya. Tapi kalau dia nanti kecewa, kata ni siapa yang nak makan ni kalau kamu tak makan, kita batalkan puasa. Ya, esok kita boleh puasa, itu kita qada. Ya, baik. Nah, kemudian ada masalah lain lagi. Ini khusus berkenaan dengan puasa Ramadan, puasa wajib. Jika seseorang berbuka secara tidak sengaja, ini apa hukum tadi? Berbuka dengan secara tidak sengaja, makan dengan tak sengaja. Ya. Maka Imam Nawawi berkata, jika orang yang berpuasa itu berpuasa wajib, makan, minum, bersetubuh, ya, berhubungan badan secara tidak sengaja, ya, tapi kalau bersetubuh tak sengaja ini mungkin susah dikit. Kalau makan okey. Maknanya sekiranya itu berlaku, ya, tak tahu, mungkin pikiran dia tak tahu pergi ke mana, tak sedar. Maka apa kata Imam Nawawi? Maka hadis yang di atas tadi, hadis Imam Muslim ni menunjukkan bahawa puasanya tidak batal. Ya, ini adalah maknanya, sama ada dia batal puasa batal, ya, maaf dia di tengah hari puasa dia makan, minum atau berhubungan badan dengan isteri, maka selama dia tidak sengaja, maka puasanya tidak batal. Dan ini adalah pendapat Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah dan Dawud Az-Zahiri dan yang lainnya. Macam mana dengan Imam Malik? Imam Malik dan Rabi'ah, yakni murid kanan daripada Imam Malik, puasanya batal. Walaupun dia tak sengaja, puasanya batal. Tapi kan Rasulullah kata falyutimma shaumau. Ya, puasanya batal, tapi dia lepas tu tak boleh makan. Dia tetap sempurnakan, dia tetap tahan diri. Dan nanti dia wajib qada. Ya, wajib qada. Ya. Sebab di dalam hadis tadi mungkin mereka berpandangan bahawa di sana Rasulullah hanya perintahkan untuk sempurnakan puasa, yakni tahan diri selepas tu untuk tidak makan dan tidak minum. Tapi batal tidak ada nas yang sharih di sana. Jadi menurut Imam Malik, ya, dia wajib qada tetapi tidak wajib membayar kafarah. Ya. Ya, ini tidak wajib membayar kafarah kalaupun dia tidak sengaja, misalnya dia tidak sengaja jima tengah hari Ramadan, maka puasanya batal tapi tidak wajib kafarah. Yang kafarah ni kalau dia berbuat dengan sengaja. Ini pendapat Imam Malik, puasanya batal dan tidak wajib bayar kafarah. Dia wajib qada tapi tidak wajib bayar kafarah. Ya.
Tapi apa makna, apa faedah kita tahu pendapat-pendapat ulama ini? Supaya kita lebih dapat memahami jika ada perbezaan-perbezaan. Oh, maknanya dia ikut pendapat ni. Supaya kita tak banyak bergaduh. Ya. Banyak bergaduh itu sebab kita tak tahu pendapat-pendapat ulama lain. Kita tahu pendapat kita saja yang benar. Ya, atau kita tak nak tahu pendapat-pendapat lain tu. Ya. Kemudian bagaimana dengan pendapat Imam Ahmad? Imam Ahmad kata kalau dia lupa dia makan minum, ya, puasanya juga batal dan dia wajib qada. Ya, dia wajib qada. Tapi kalau dia batal kerana jima dengan tidak sengaja, maka dia wajib bayar kafarah. Jadi beza antara Imam Malik dan Imam Ahmad sama, tak ada beza kecuali pada pasal kafarah. Kalau Imam Malik tidak wajib bayar kafarah, ya, pada yang tidak sengaja. Kalau Imam Ahmad dia wajib qada dan wajib kafarah pada berhubungan suami istri tengah hari Ramadan walaupun tidak sengaja. Ya. Tapi kalau makan dan minum tidak wajib kedua-duanya, makan pada kedua-duanya, yakni pada makan dan minum. Baik. Wallahu ta'ala a'lam. Baik, mungkin ada masalah hukum juga. Ini sering banyak orang yang bertanya masalah ini. Yakni hukum orang berpuasa dalam keadaan junub. Sah kata puasanya? Ya. Misalnya di malam hari dia junub. Ya, kemudian sebelum subuh dia tak sempat mandi. Ya. Maknanya subuh datang dia masih dalam keadaan junub. Apa hukum puasanya? Puasanya tetap sah. Ya, tidak masalah. Ya, tidak membatalkan puasa. Ya. Baik. Hadis ke-30. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuraghibu fi qiyam Ramadan min ghairi an ya'murahum fihi bi'azimah fayaqulu man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Rawahu Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan solat malam atau solat qiyam pada bulan Ramadan. Solat qiyam itu solat apa? Solat qiyam itu adalah solat tarawih. Sebab pada zaman Rasulullah itu masih belum dikenal solat tarawih itu. Nama solat tarawih itu masih belum dikenali. Ya. Tetapi tidak mewajibkannya kepada mereka. Tapi Rasulullah memberi anjuran, memberi semangat, menggalakkan supaya orang tu solat qiyam. Kemudian beliau bersabda, sesiapa yang solat malam atau qiyam, ya, pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan balasan Allah, maka akan diampuni dosanya yang lalu. Baik. Maka yang dimaksud dengan solat qiyam di sini adalah solat tarawih. Maka solat tarawih apabila dijalankan dengan penuh keimanan, maknanya dengan betul, ya, kemudian dengan ikhlas, maka akan menjadi penyebab bagi ampunan dosa. Baik. Solat qiyam dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah solat di masjid, solat yang biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerjakan. Yaitu sama ada di bulan Ramadan ke di luar Ramadan sama, yaitu solat 11 rakaat. Ya. Solat 11 rakaat.
Ya. Nah, maka solat yang sentiasa Rasulullah buat itu itulah yang yang kalau dalam bulan Ramadan dinamakan solat qiyam. Atau juga di apa disebut solat witir. Ya. Nah, suatu ketika Rasulullah solat di masjid, tapi tanpa dia jemput sahabat-sahabat lain untuk ikut solat. Tapi sahabat melihat Rasulullah solat, mereka ikut solat di belakang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya malam kedua, makin ramai orang yang tahu kalau Rasulullah sholat di masjid. Akhirnya makin ramai orang yang ikut sholat bersama Rasulullah. Hari ketiga makin ramai penuh masjid. Ya, malam keempat, sahabat dah datang semua, masjid penuh, Rasulullah tak keluar. Malam berikutnya juga mereka menanti Rasulullah, Rasulullah tak keluar. Malam berikutnya Rasulullah tak keluar. Akhirnya mereka bertanya, ya Rasulullah kenapa tak sholat di luar lagi? Kata Rasulullah, khasyitu an yufradu alaikum. Aku khawatir nanti Allah wajibkan solat tarawih ni kepada kamu. Sebab nanti berat. Sebab apa? Sebab Rasulullah solat itu solat dia lama. Solat Rasulullah tu. Solat qiyam tu daripada selepas Isya itu sampai menjelang sahur. Ya, bayangkan saja Sayyidina Imran ibn Husain radhiyallahu anhu itu pernah solat di belakang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia ikut solat malam bersama Rasulullah. Ya, tanpa Rasulullah aja, tapi dia ikut. Nak tahu Rasulullah solat malam itu seperti apa. Akhirnya dia ikut di belakang Rasulullah solat. Akhirnya Rasulullah solat selepas baca Al-Fatihah, terus baca surat Al-Baqarah. Dalam hati Imran ibn Husain, ini Rasulullah panjang solat terus baca surat Al-Baqarah. Dia berharap mudah-mudahan nanti selepas dapat 100 ayat Rasulullah ruku katanya. Nyata sampai 100 masih lewat saja. Masih baca terus. Panjang nih. Dia harap mudah-mudahan nanti selepas surat Al-Baqarah nih Rasulullah ruku katanya. Selepas selesai Al-Baqarah, dia sambung dengan surat Ali Imran. Ini habislah surat Ali Imran. Lepas Ali Imran sambung surat An-Nisa. Ya. Lepas surat An-Nisa, sambung surat Al-Maidah. Lepas tu baru ruku. Itu berapa juzuk dah tu? Al-Maidah tu 6 juzuk dah tu. Ya. 6 juzuk, bahkan masuk ke juzuk yang ke-7 dah tu. Itu berdiri Rasulullah SAW dalam satu rakaat tu 7 juzuk. Kemudian Rasulullah ruku. Rukuknya hampir sama seperti dia berdiri. Coba. Lepas tu sujudnya hampir sama seperti rukuk. Ya, terus demikian. Iktidalnya pun sami Allahu liman hamidah, berdiri lagi. Hampir sama seperti bacaan surat Al-Baqarah, surat Ali Imran, surat An-Nisa. Itulah sebab Rasulullah solat sampai. Nah, maka Rasulullah khawatir ni kalau diwajibkan kepada umatku, confirm umatku tak akan boleh buat. Maka Rasulullah tak keluar lagi. Nah, akhirnya kaum muslimin, tapi Rasulullah tetap perintahkan untuk solat qiyam. Nah, maka tanpa diperintahkan berjamaah, akhirnya kaum muslimin semua solat, tapi ada seorang-seorang solat sini satu, sini satu, sini satu, bertebar di masjid. Ada yang solat di rumah. Sampai pada zaman Rasulullah meninggal pun masih seperti itu. Saat pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pun masih seperti itu. Nah, pada pertengahan zaman Sayyidina Umar, ya, suatu malam Sayyidina Umar round, ditengok-tengok keadaan kaum muslimin pada bulan Ramadan. Tengok semua solat satu, solat sini. Kata Sayyidina Umar, ni nampaknya elok nih kalau kita kumpulkan mereka untuk solat, terhimpun mereka untuk solat dengan diimami oleh satu imam. Ya, maka dia perintahkan Ubay bin Ka'ab untuk mengimami solat qiyam. Ya, dan semua kaum muslimin disuruh untuk bermakmum kepada Ubay bin Ka'ab. Nah, dan itu disetujui, disepakati oleh semua sahabat. Maknanya tidak ada yang komplain terhadap apa yang dibuat oleh Sayyidina Umar. Kemudian malam esok dia round lagi dan melihat kaum muslimin dah solat di masjid dengan satu imam. Masya Allah, Sayyidina Umar kagum.
Dia kata apa? Ni'matil bid'atu hadhi. Ini bid'ah yang baik sangat nih. Bid'ah yang sangat baik. Bid'ah kenapa ya? Karena tidak dibuat pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dikata baik oleh Sayyidina Umar. Taib. Kemudian ada perubahan juga pada cara solat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat di luar Ramadan, dalam Ramadan tak lebih daripada 11 rakaat. Tapi panjang sampai menjelang sahur. Nah, mungkin para sahabat merasa sebab dah ramai tabi'in, ramai orang-orang yang baru masuk dalam Islam, mungkin ini tak boleh nak berdiri satu rakaat tu 7 juzuk. Nah, kita jadikan dia mungkin dalam satu rakaat ni menjadi 3 juzuk. Maka caranya apa? Caranya tambah rakaat. Tambah rakaat menjadi berapa? 20 rakaat. Tapi panjang sama, tapi apa? Rakaatnya dipendekkan. Supaya apa? Supaya tak terlalu lama, tak terlampau lama berdiri. Jadi rakaatnya itu dibanyakkan supaya boleh rehat. Boleh rehat selepas salam. Nah, itulah sebab dinamakan sebagai solat tarawih. Diambil daripada tarwihah. Tarwihah itu maknanya merehatkan diri selepas sholat. Tapi rehatnya mereka nih bukan duduk-duduk, bukan berbaring, bukan apa. Rehatnya itu apa? Rehatnya itu tiap 2 kali salam. 2 rakaat, salam, assalamualaikum, salam. Mereka rehat. Tapi rehatnya itu apa? Bertawaf 7 pusingan. Ya. Rehatnya itu tawaf 7 pusingan. Lepas selesai tawaf, balik lagi sholat. 2 rakaat, salam, tawaf lagi 7 pusingan. 2 rakaat, salat 4 kali di dalam 20 rakaat itu 5 kali tawaf. 5 kali tawaf. Ya, ditambah dengan witir 3 menjadi 23 rakaat. Nah, dan inilah yang diamalkan oleh kaum muslimin sepanjang masa di semua negara-negara Islam, solat 23 rakaat. Nah, di Madinah kemudian ada hal baru juga yang berlaku, yaitu apa? Ya, mereka melihat bahwa orang-orang di Mekah solat tarawih mereka boleh rehat dengan bertawaf, dengan tawaf. Hanya mereka kata, kami di Madinah tak boleh buat tawaf. Maknanya pahala kita berkuranglah, tak sama seperti mereka. Macam mana supaya kita dapat pahala yang walaupun lain, tapi dapat pahala yang banyak juga seperti yang didapati oleh orang-orang di Mekah. Akhirnya mereka apa? Mereka tambah rakaat. Tiap rakaat rehat, tapi rehat itu apa? Tambah rakaat lagi. Itu rehatnya mereka, itu dia tambah rakaat. Kalau kita rehat, udah kita kurangkan. Mereka tambah rakaatnya lagi. Sehingga menjadi apa? Sehingga menjadi 36 rakaat. Itu di dalam mazhab Maliki. Itu salat tarawih itu 36 rakaat ditambah 3 rakaat menjadi 39 rakaat. Nah, kenapa ditambah-tambah? Padahal Rasulullah tak buat seperti itu. Jadi, yang difahami oleh para ulama, para sahabat, bahwa solat qiyam ini adalah solat untuk menghidupkan malam Ramadan. Rasulullah tak tetapkan rakaatnya berapa, yang penting hidupkan malam itu. Nah, maka kerana Sayyidina Umar menetapkan 23 rakaat, maka solat tarawih itu sekurang-kurangnya 20 rakaat. Kerana nama solat tarawih. Dan kita diperintahkan oleh Rasulullah untuk mengikut sunnah para khulafaur rasyidin. Iqtadu. Allah perintahkan kita untuk mengikuti bila iqtadu bi Abi Bakrin wa Abi Bakrin wa Umar. Ikutilah apa yang dibuat oleh Abu Bakar dan Umar. Au sunnu bihim sunnata al-khulafa ar-rasyidin. Au iqtadu bi sunnatil khulafa'ir rasyidin. Ikutlah kepada sunnah yang dikerjakan oleh khulafa'ur rasyidin. Maka solat tarawih menjadi sunnah dengan cara 23 rakaat tersebut. Nah, kemudian seiring dengan berjalannya masa, kaum muslimin pun lama-lama itu mulai dah himmah, semangat untuk solat tu berkurang. Sehingga ramai orang yang tak solat tarawih. Ya. Akhirnya
dan pada sekitar tahun 1980-an di Mesir, Syekh Mahmud Khattab As-Subki, yaitu di sana pendiri Jam'iyah Syariah, itu yayasan sosial kebajikan sosial lah. Seorang ulama melihat kepada kaum muslimin yang memang dah tak semangat lagi solat, maka kita kembalikan pada cara Rasulullah, yaitu kita kembalikan menjadi 11 rakaat. Supaya supaya orang yang penting orang solat dulu lah. Nah, maka daripada masa itu orang mula untuk solat 11 rakaat. Yang sebelum itu selama sampai tahun daripada zaman Sayyidina Umar bin Khattab itu orang solat tarawih itu tak kurang daripada 20 rakaat. Ya, 20 rakaat. Nah, kemudian yang 11 rakaat ini diterima oleh ramai orang muslimin karena memang dah situasi ataupun kondisi mereka yang memang dah semangat di dalam beribadah itu dah berkurang. Ditambah lagi itu kemudian dikuatkan oleh Syekh oleh Syekh Al-Albani. Dan Albani kata bahwa inilah yang sunnah, yang 20 rakaat itu tak sunnah katanya. Ya, maka makin ramai orang yang solat 11 rakaat. Tetapi kemudian mereka kata inilah yang sunnah. Sunnah 11 rakaat. Memang Rasulullah solat sunnah, solat qiyam itu 11 rakaat. Tapi sunnah Rasulullah dalam solat ini bukan hanya bilangan rakaat saja, tapi cara tu yang penting. Cara solat tu macam 11 rakaat memang, tapi cara Rasulullah solat seperti apa? Ya, ini daripada selepas solat Isya sampai menjelang sahur. Itu tak diambil. Kata sunnah, sunnah tak boleh kata sunnah sepenuhnya sunnah. Maka katalah saya tak mampu solat 20 rakaat, tak mampu solat. Tapi kalau kita nak kata tu sebagai sunnah, tak dapat dibenarkan sepenuhnya. Nah, ini sejarah daripada solat tarawih. Kalau masih sini berapa rakaat? 20, 23. Ya, memang di seluruh masjid-masjid besar itu memang di seluruh negara Islam itu 23 rakaat. Ya, ini memang itulah di dalam semua mazhab memang di dalam semua mazhab itu memang 23 rakaat tuh. Ya, kecuali dalam mazhab Maliki itu ada riwayat 36 rakaat. Yang 11 rakaat itu ya di surau-surau, ya, atau kalau di Indonesia itu Muhammadiyah, itu mereka ambil 11 rakaat. Ya. Nah, maka intinya adalah bahwa solat qiyam ini adalah solat untuk menghidupkan Ramadan. Ya. Tanpa ditentukan berapa maksimum daripada rakaatnya. Bahkan kalau nak solat 100 rakaat pun tak masalah. Ya. Kalau mampu solat 100 rakaat, solatlah 100 rakaat. Ya. So, apa tujuannya adalah untuk menghidupkan malam tu. Ya. Kalau nak solat 11 rakaat tapi dengan panjang yang Rasulullah SAW buat, tak masalah. Ya. Tetapi kerana sudah menjadi ijma' itu apa? Semua sahabat bersepakat, ya, menentukan solat tarawih itu seperti yang ditetapkan oleh Sayyidina Umar 20 rakaat. Ya. Nah, kemudian yang menjadi soalan sekarang masalah adalah mana yang lebih afdol, ya. Lebih afdol solat tarawih ni di masjid secara berjamaah atau kita solat di rumah. Sebab ada hadis yang menyatakan Rasulullah SAW bersabda, afdalu salatil mar'i fi baitihi illa salat al-maktubah. Solat seseorang yang paling afdol adalah di rumahnya kecuali solat fardu. Solat tarawih adalah solat sunnah. Jadi pengecualiannya ada solat fardu saja yang afdol di masjid. Nah, itu pun bagi lelaki. Solat sunnah mana yang lebih afdol? Afdol di rumah. Tapi macam mana dengan solat tarawih? Ya. Nah, menurut jumhur ulama, majoriti ulama, itu bahwa solat tarawih lebih afdol dilakukan di masjid daripada di rumah. Lebih afdol
di masjid, ya, secara berjamaah. Nah, kerana itu yang disepakati pada zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, ya. Dan tanpa ada seorang sahabat pun yang tidak setuju dengan apa yang dibuat oleh Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Ya, dan itulah yang diamalkan oleh kaum muslimin sepanjang masa. Kenapa? Kerana solat tarawih ini termasuk daripada syiar. Syiar itu apa? Syiar itu adalah amalan-amalan zahir yang menandakan Islam. Seperti azan adalah syiar Islam. Maka syiar-syiar ini mesti dinampakkan. Sebab bayangkan kalau tak ada azan, tak dengar azan sama sekali, oh, itu makanya macam ini ada orang Islam ke tak ada orang Islam sini. Jadi tak nampak Islam tu. Solat berjamaah adalah syiar, maka mesti dinampakkan, mesti dihidupkan. Nah, maka salat tarawih juga termasuk daripada syiar yang mesti dinampakkan. Nah, untuk kita nampakkan syiar ni, maka mesti solat yang mesti kita zahirkan adalah solat tarawih. Nah, maka untuk menzahirkan solat tarawih ini, ya, afdol lagi kita solat di masjid. Ya, sama seperti solat Id, Idul Adha, Idul Fitri. Ini adalah syiar. Ya, lebih afdol bahkan lebih afdol dibuat di luar masjid supaya makin ramai, ya, makin zahir, makin nampak, ya. Nah, ini pendapat Imam Syafi'i dan jumhur pengikutnya, dan juga pendapat Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad, dan sebahagian pengikut Imam Malik. Nah, tetapi Imam Malik dan Imam Abu Yusuf dan sebahagian ulama Syafi'iyah, ulama Syafi'iyah berpendapat bahwa salat tarawih lebih afdol dilakukan secara sendiri di rumah. Ya, dengan dalil apa? Dengan dalil hadis tadi, afdalu salatil mar'i, bahwa salat seorang yang lebih afdol adalah di rumah kecuali salat fardu. Maknanya ada dua pendapat di sini. Nah, tetapi pendapat yang majoriti ulama dan yang diamalkan sepanjang masa di seluruh negeri Islam adalah bahwa solat tarawih ini lebih afdal di masjid secara berjamaah. Wallahu ta'ala a'lam. Hadis yang ke-31. Baik, ini sudah berkenaan dengan 10 hari terakhir bulan Ramadan. An Aisyah radhiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. رواه مسلم. Daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha berkata, jika telah masuk 10 malam terakhir Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghidupkan malam, membangunkan keluarga, dan menguatkan tali pinggang, mizar, atau menguatkan izar itu apa, sarungnya, ya. Hadis riwayat Imam Muslim. Nah, seperti yang sudah maklum bahwa Ramadan adalah bulan terbaik di antara bulan-bulan lainnya. Kemudian di dalam bulan Ramadan ini ada malam Lailatul Qadar, dan jangkaan kuat bahwa malam Lailatul Qadar itu ada pada 10 malam terakhir, terlebih pada malam-malam ganjil. Tapi ada berkemungkinan juga pada malam-malam genap. Baik. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila 10 malam terakhir itu sudah masuk, maka Rasulullah meningkatkan kesungguhan di dalam ibadah, ya, menghidupkan sepenuh malam, ya. Bahkan semua keluarga, istri-istri dibangunkan untuk solat. Washaddal mi'zar, ya. Maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti dalam riwayat Imam Muslim yang lain, bahwa Rasulullah meningkatkan kesungguhan di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Ya, ini sesuatu yang tidak dilakukan oleh baginda pada hari-hari lain. Maknanya 10 malam terakhir ini Rasulullah tingkatkan kesungguhan. Ya. Ini Rasulullah menghidupkan malam-malam itu dengan apa? Dengan solat qiyam.
dengan i'tikaf, dengan bacaan Al-Quran. Bahkan Rasulullah membaca Al-Quran bersama Sayyidina Jibril alaihissalam. Ya, malah baginda juga, Rasulullah juga membangunkan semua keluarganya untuk sholat. Itu khusus pada, tapi kalau malam-malam sebelumnya itu, ya ini dibiarkan. Kalau yang nak sholat, sholat. Kalau yang tak nak sholat malam, tak masalah. Tapi kalau udah masuk dalam 10 malam terakhir nih, semua dibangunkan. Ya. Nah, kemudian di dalam hadis ini juga disebutkan bahwa Rasulullah SAW menguatkan tali pinggang atau mizar, ya, atau sarung. Apa yang dimaksud dengan menguatkan tali pinggang nih? Para ulama menyatakan bahwa ini adalah kinayah. Ya, kinayah ini yaitu apa? Bahasa sebuah isti'arah dalam ilmu balaghah itu kata pinjaman yang bermaksud kesungguhan. Maknanya Rasulullah SAW betul-betul bersungguh-sungguh, ya, ini mengencangkan tali pinggang untuk bersungguh-sungguh, ya, macam orang nak bekerja berat, dia kuatkan ikatan tali pinggangnya. Nah, maka itu adalah kinayah, atau bermaksud bahwa baginda SAW menjauhi istri dan menyibukkan semata-mata dengan beribadah, yaitu i'tikaf, ya, beriktikaf. Nah, maka hadis ini kata Imam Nawawi menunjukkan bahwa disunatkan untuk menambah ibadah pada 10 hari terakhir Ramadan, sebagaimana disunahkan menghidupkan malam-malamnya dengan berbagai jenis ibadah. Kenapa? Ya, supaya kita mendapat atau memperoleh malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar itu ada pada malam berapa? Dalam hadis yang ke-32 ini daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil 'ashril awsat min Ramadan. Fa'takafa 'aman hatta idza kana lailata 21 وهي الليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه قال من اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر وقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر فمطرت السماء تلك الليلة وكان المسجد على عريش فوقف المسجد فبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم على جبهته أثر الماء والطين من صبح 21 رواه البخاري وكذلك الإمام مسلم. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwa dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan i'tikaf atau beriktikaf pada 10 pertengahan bulan Ramadan. Yakni daripada 11 Ramadan hingga 21 Ramadan. Itu Rasulullah selalunya i'tikaf di sana. Baik. Pada suatu tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan i'tikaf. Suatu tahun Rasulullah i'tikaf, suatu Ramadan Rasulullah i'tikaf daripada 11 Ramadan. Sehingga apabila tiba malam ke-21, ya, yaitu malam di mana baginda sallallahu alaihi wasallam keluar daripada i'tikafnya di waktu pagi, maknanya pagi hari 21 itu Rasulullah keluar. Tapi keluarnya ini untuk nak memberitahu ataupun memberi kabar kepada kaum muslimin. Dan beliau bersabda, sesiapa yang telah sana ada kesilapan dalam terjemah. Siapa yang telah melakukan i'tikaf bersamaku, maknanya siapa yang i'tikaf bersama aku selama 10 hari pertengahan pertama, ya, pertengahan kedua, ya, 10 pertengahan, maka hendaklah i'tikaf 10 hari terakhir. Ya, selalunya 10 pertengahan. Kemudian 21 Rasulullah
pada kaum muslim kata, siapa yang telah iktikaf bersama aku 10 pertengahan, maka hendaklah beriktikaf 10 malam terakhir. Nah, sebab apa? Apa sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merubah masa iktikaf daripada pertengahan Ramadan kemudian dipindah kepada 10 akhir Ramadan. Nah, beliau bersabda, aku telah diperlihatkan kepadaku malam ini, yaitu malam Lailatul Qadar. Maknanya Rasulullah diperlihatkan bahawa malam Lailatul Qadar itu ada pada 10 malam terakhir. Dan Rasulullah telah dibagi tahu oleh Allah bahawa malam Lailatul Qadar itu ada pada malam sekian. Lalu aku dijadikan oleh Allah melupakannya. Aku terlupa. Maknanya yang aku ingat adalah ya, bahawa malam Lailatul Qadar itu ada pada malam 10 malam terakhir. Tapi aku lupa malam yang keberapa tu, malam ke-21, ke-23, 20 apa. Ya. Dan aku melihat, tetapi ada tanda yang aku ingat. Ya, maknanya Allah perlihatkan malam Lailatul Qadar ni malam sekian, dan tandanya, tanda malam tu datang adalah nanti di pagi hari kamu akan sujud di atas air dan tanah yang basah, lumpur. Itu tanda. Nah, Rasulullah yang jadi ada 3 yang diberitahu oleh Allah bahwa malam Lailatul Qadar itu ada pada malam 10 malam terakhir. Kemudian yang kedua diberitahu pada malam berapa. Kemudian diberitahu tanda-tanda bahwa malam tadi adalah Lailatul Qadar. Nah, yang kedua ni Rasulullah lupa. Maknanya memang Allah sengaja jadikan Rasulullah lupa dengan hikmah yang Allah kehendaki, yaitu apa? Melupakan malam keberapa dia. Nah, tetapi aku ingat tandanya, bahwa tandanya adalah di pagi hari keesokannya aku akan sujud di atas air dan tanah yang basah. Maknanya kalau di pagi hari aku ada sujud di atas air dan tanah yang basah, maknanya malam tadi itu adalah Lailatul Qadar. Nah, maka carilah Lailatul Qadar itu pada 10 malam terakhir. Dan carilah pada malam-malam ganjil. Itu yang ada dalam ingatan Rasulullah, pada malam ganjil. Nah, kemudian Abu Sa'id Al-Khudri berkata, Abu Sa'id Al-Khudri itu yang meriwayatkan hadis ini, maka pada waktu malam hujan turun. Ya. Pada waktu malam, yakni malam 21. Hujan turun lebat. Dan masjid pada waktu itu berbumbung daun kurma saja. Dia punya atap itu daun kurma saja. Nah, sehingga kalau hujan, air masuk semua, bocor. Nah, maka Abu Sa'id berkata, maka di pagi hari solat subuh itu mataku memandang kepada Rasulullah, sedangkan di atas dahinya ada kesan air basah. Kemudian ada kesan air tanah lumpur atau tanah basah. Nah, dan itu apa? Pada pagi ke-21. Nah, maknanya malam 21 tadi adalah Lailatul Qadar. Nah, maka dalam hadis Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri ini ada penetapan malam Lailatul Qadar, yaitu pada malam 21. Sebab para ulama pun sampai hari ini berselisih pendapat, apakah malam Lailatul Qadar itu ditetapkan pada malam yang tertentu, tidak berpindah-pindah, atau memang dia berpindah-pindah, maknanya tahun ni malam sekian, tahun berikutnya malam sekian, tahun berikutnya malam yang lain. Walaupun ramai ulama juga berpendapat dia tetap pada malam yang telah pada satu malam saja. Tetapi yang jelas adalah bahawa Rasulullah perintahkan untuk kita cari pada 10 malam terakhir. Nah, itulah sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hadis yang ke-33 ni daripada Sayyidah Aisyah, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala taharraw lailatul qadri fil witri minal ashril awakhiri min Ramadan, muttafaqun alaih.
daripada Sayyidah Aisyah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, carilah taharrau, carilah taharrau itu carilah dengan sungguh-sungguh, bersungguh-sungguh. Ya, bukan sekadar mencari tapi bercarilah dengan bersungguh-sungguh. Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar. Bila kita nak cari, di mana kita nak cari? Pada malam-malam ganjil dari 10 hari terakhir Ramadan. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maka di sini Rasulullah perintahkan kita untuk mencari dengan sungguh-sungguh malam Lailatul Qadar. Sebab apa? Sebab malam ni jangan sampai kita terlepas. Ya. Sebab di awal hadis yang telah kita baca bahawa sesiapa yang tidak mendapat kebaikan malam Lailatul Qadar, maka dia tidak mendapat kebaikan apa-apa kebaikan. Maknanya dia adalah orang yang rugi. Ya, sebab dah kehilangan peluang beribadah yang lebih baik daripada beribadah 83 tahun, ya, 4 bulan. Nah, ada apa dalam malam Lailatul Qadar ni? Nah, maka ada banyak keutamaan pada malam Lailatul Qadar ni. Yang pertama adalah Lailatul Qadar adalah waktu diturunkan Al-Quran. Sebaik-baik kalam adalah kalam Allah Subhanahu wa taala yang bertujuan untuk menuntun manusia kepada Allah, ya, kepada rahmat Allah, kepada kebahagiaan dunia dan akhirat. Dan Allah pilih bulan Ramadan sebagai bulan diturunkannya Al-Quran. Kemudian Allah pilih daripada bulan Ramadan itu satu malam untuk menurunkan Al-Quran, yaitu pada malam Lailatul Qadar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar." Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Menurunkan ni maknanya apa? Bukankah Al-Quran itu turun selama 23 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah? Ya, dan di sini dia kata anzalnahu, di dalam Al-Quran itu menggunakan dua kata, anzalnahu wa nazzalnahu. Anzalnahu ni maknanya menurunkan secara keseluruhan. Kalau nazzalna itu menurunkan sedikit-sedikit, mengikut kepada peristiwa-peristiwa, turunkan beberapa ayat. Ada peristiwa lagi turunkan beberapa ayat untuk menuntun secara praktikal kaum muslimin. Baik. Nazzalna maknanya Al-Quran itu diturunkan kepada Rasulullah itu secara bertahap, ya, bertahap. Tidak diturunkan seperti kitab-kitab terdahulu itu. Kalau Taurat itu diturunkan buku, ini Taurat, amalkan. Tapi kalau Al-Quran tidak. Tapi kenapa dalam ayatnya Allah berfirman anzalnahu, maknanya kami turunkan secara keseluruhan pada malam Lailatul Qadar? Maknanya adalah kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Allah menurunkan secara keseluruhan sekaligus dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah. Itu diturunkan secara keseluruhan. Baitul Izzah ni ada di mana? Ada di langit yang paling bawah, ya, di langit dunia, ya. Lauhul Mahfuz ni di langit yang ketujuh kalau tak silap, atau di atas langit yang ketujuh. Itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke Baitul Izzah secara keseluruhan. Itu yang dimana, dan itu pada malam Lailatul Qadar. Nah, kemudian selepas diturunkan ke Baitul Izzah, baru diturunkan sebahagian pada malam itu juga, pada malam Lailatul Qadar juga, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu surat Al-Alaq, Iqra, ya, bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Itu pada malam berapa? Sini ada ulama berbeza pendapat. Ada yang kata 17 Ramadan, ada yang kata 27 Ramadan. Ya, dalam riwayat tadi 24 Ramadan. Ya, yang penting dia diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Baik.
Nah, baru lepas Baitul Izzah tu, maka baru diturunkan separuh-separuh pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang kedua, malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Ya. Seperti yang semalam kita jelaskan, lebih baik daripada 1000 bulan tu maknanya lebih afdol. Apa yang lebih afdol? Lebih afdol beramal pada bulan tersebut. Maknanya amalan-amalan tu akan lebih afdol pada pada malam tersebut, bahkan lebih afdol, lebih baik daripada 1000 bulan atau 83 tahun 83 tahun 4 bulan. Ya. Itulah sebab Rasulullah carilah dengan bersungguh-sungguh. Kemudian malam Lailatul Qadar adalah malam yang berkat. Ya. Di antara keistimewaannya adalah malam yang berkat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin." Nah, sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Qur'an itu pada malam yang berkat. Atau pada malam yang diberkati. Itu malam apa? Malam Lailatul Qadar. Maknanya malam tersebut adalah malam yang penuh dengan keberkatan daripada Allah Subhanahu. Apa makna keberkatan? Keberkatan itu adalah kebaikan yang melimpah. Ya, amalan-amalan digandakan pahalanya. Terus yang keempat adalah di antara keutamaan malam Lailatul Qadar adalah malaikat dan juga ruh. Ar-ruh itu apa? Yaitu malaikat Jibril. Turun ke dunia pada malam Lailatul Qadar. Jadi semua malaikat-malaikat itu turun pada malam Lailatul Qadar, dipimpin oleh Sayyidina Jibril alaihi salam. Ya. Sampai pagi. Ya. Nah, itulah sebab di antara tanda Lailatul Qadar adalah bahawa di pagi hari itu matahari nampak sedikit redup. Cahaya dia itu tak kuat sangat. So apa? Cahaya itu tertutup, dihalangi oleh malaikat-malaikat yang masa itu dia naik dah. Ya. Nah, maka turunnya malaikat Jibril, turunnya para malaikat ke bumi, itu menandakan turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada penghuni bumi, terkhusus kepada orang-orang yang beribadah pada malam tersebut. Ya. Sebab Allah menurunkan semua malaikat-malaikat itu menandakan sesuatu yang besar. Ya. Dan tak ada di dalam riwayat yang menyatakan bahawa malaikat turun semua, ya, melainkan pada malam Lailatul Qadar tersebut. Baik. Ya, Sayyidina Jibril itu selalu turun kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Selepas itu Sayyidina Jibril tak akan turun kecuali pada malam Lailatul Qadar. Ya. Baik, kemudian di antara keutamaan malam Lailatul Qadar adalah malam Lailatul Qadar disifatkan sebagai malam yang sejahtera. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sejahteralah malam yang diberkati itu hingga terbit fajar. Ya. Malam itu bermula daripada bila? Daripada maghrib. Itu dah beribadah pada malam tu sudah masuk dalam Lailatul Qadar, daripada maghrib sampai hingga terbit fajar. Baik, apa makna sejahtera ini? Apa makna sejahtera? Yakni malam itu penuh dengan keselamatan. Salam. Apa makna keselamatan ini? Artinya seperti yang dijelaskan oleh Imam Ibnu Katsir, syaitan tidak boleh berbuat apa-apa di malam itu sama ada melakukan perkara yang buruk atau mengganggu yang lain. Jadi memang syaitan tak boleh buat apa pada malam itu. Ya, selamat daripada keburukan syaitan. Dan ada sebahagian ulama berkata bahawa bermaksud bahawa Allah tidak akan mentakdirkan pada malam itu melainkan keselamatan. Maknanya yang ditakdirkan pada malam itu adalah kebaikan saja. Ya. Berbeza dengan malam-malam yang lain, itu Allah mentakdirkan bencana, keselamatan, lain sebagainya. Tapi kalau malam itu Allah takdirkan hanya keselamatan saja. Ya, dan banyak lagi maksud-maksud yang dijelaskan oleh para ulama.
Ya. Dan di antara maknanya mungkin juga orang yang beribadah pada malam itu akan merasai kedamaian di dalam hati, ya, sehingga terbit fajar. Ya, sebab hati dah bersih, maka dia akan rasa kedamaian tersebut. Ya. Dan orang-orang yang solehin, para aulia itu dia tahu dia boleh rasa Lailatul Qadar itu bila, yaitu dengan hatinya, ya. Sebab dia memang dah bersih sehingga mereka boleh rasa. Itulah sebabnya kalau para ulama-ulama itu dia tahu bahwa Lailatul Qadar itu ada pada malam sekian, ya. Bahkan Imam Ghazali itu menetapkan malam Lailatul Qadar itu ada pada malam-malam keberapa. Ya. Nah. Dia kata apa? Dia melihat kepada awal Ramadan itu hari apa? Nah, Imam Ghazali kata, jika awal Ramadan itu jatuh pada hari Ahad dan Rabu, kalau Ramadan itu awal Ramadan itu adalah Ahad dan Rabu, maka Lailatul Qadar itu ada pada malam ke-29. Itu kata Imam Al-Ghazali. Kemudian jika awal Ramadan adalah hari Isnin, tadi Ahad dan Rabu. Yang kedua, kalau awal Ramadan adalah hari Isnin, maka malam Lailatul Qadar ada pada malam ke-21. Ya. Baik. Yang ketiga, jika awal Ramadan jatuh pada hari Selasa atau Jumat, maka malam Lailatul Qadar ada pada malam ke-27. Ya, hari Selasa dan Jumat, maka malam Lailatul Qadar ini menurut Imam Ghazali. Ya. Kemudian jika awal Ramadan itu pada hari Kamis, maka malam Lailatul Qadar ada pada malam ke-25. 25. Jika awal Ramadan adalah hari Sabtu, maka malam Lailatul Qadar adalah malam keberapa? 23. Ini Imam Ghazali boleh kata seperti ini apa? Sebab dia tahu malam-malam itu memang selalu dia dapati seperti itu. Dia perhatikan, ya, bertahun-tahun setiap kali dia perhatikan. Kalau hari Isnin, hari Selasa dan Jumat, selalu malam Lailatul Qadar itu pada malam 27. Dan para aulia, para orang-orang soleh itu memang dia tahu malam itu nampak dengan jelas. Ya, kalau kita sebab hati kita ni masih terhijab oleh nafsu dan lain sebagainya sehingga tak nampak. Ya. Taib. Kemudian Imam Abul Hasan Asy-Syadzili itu menguatkan apa yang dijelaskan oleh Imam Al-Ghazali. Dia kata apa? Semenjak aku menginjak usia dewasa, ya, Lailatul Qadar tidak pernah maknanya apa? Tidak pernah keluar daripada apa yang disebutkan oleh Imam Ghazali. Maknanya aku perhatikan bahwa apa yang dikatakan Imam Ghazali itu daripada semenjak aku dewasa, aku dapati benar seperti apa yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali. Ya. Nah, maka tetapi walaupun ulama-ulama lain ada pendapat-pendapat yang lain. Tetapi intinya adalah bahwa malam 10 malam terakhir itu mesti kita hidupkan. Sebab apa? Ada peluang. Taib, hadis yang ke-34. An Abdullah bin Unais radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala uritu lailatal qadri thumma unsituha wa arani subhaha asjudu fi ma'in wa tin. Qala famutirna lailata 23 fasalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fansarafa wa inna athara al-ma' wa tinin ala jabhatihi wa anfihi, rawahu Muslim. Daripada Abdullah bin Unais, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, diperlihatkan kepadaku malam Lailatul Qadar. Yani pada malam berapa? Kemudian aku ditakdirkan untuk melupakannya. Dan aku melihat diriku, tapi ada tanda yang masih aku ingat,
pada waktu pagi daripada malam itu bersujud di atas air dan tanah yang basah. Dia berkata, yakni Abdullah bin Unais berkata, maka turunlah hujan pada malam 23. Kemudian Rasulullah solat bersama kami dan sesungguhnya kesan air dan tanah basah terlihat di atas dahi dan hidungnya. Baik, hadis Abdullah bin Unais ini nyatakan bahwa malam Lailatul Qadar ada pada malam 23. Ya, dan hadis Abdullah bin Abu Sa'id Al-Khudri tadi kata menceritakan peristiwa yang sama itu malam 21. Walaupun sebahagian ramai ulama yang kata bahawa yang hadis yang lebih kuat, yang lebih rajih adalah hadis Abu Sa'id Al-Khudri. Sebab apa? Sebab diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ini berada pada peringkat tertinggi. Hadis yang Abdullah bin Unais ini diriwayatkan oleh Imam Muslim saja. Maknanya Imam Bukhari tak riwayatkan. Tetapi ulama lain kata ini mungkin peristiwa ini berlaku dua kali. Ada dua kali peristiwa terjadi. Jadi boleh saja 21 ya dan 23. Tetapi dikuatkan oleh Rasulullah dah kata bahawa cari malam Lailatul Qadar itu pada 10 malam terakhir, terkhusus pada malam-malam ganjil. 23, 21 adalah termasuk daripada malam-malam ganjil. Baik, kemudian hadis yang ke-25. Ya. Ini ada yang terakhir lah. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man kana mutaharriyan falyataharraha lailata 27 yakni lailatul qadar, rawahu Ahmad. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mencarinya, yakni mencari malam Lailatul Qadar, maka hendaklah dia mencarinya pada malam ke-27. Maka di sini ada penetapan daripada Rasulullah dalam riwayat Imam Ahmad daripada Sayyidina Abdullah bin Umar bahawa malam Lailatul Qadar ada pada malam ke-27. Ya. Nah, maknanya malam Lailatul Qadar itu ditetapkan pada malam 27. Dan ramai para sahabat pun yang berpendapat demikian, bahawa malam Lailatul Qadar itu ada pada malam 27. Taif. Faedahnya apa bagi kita? Faedahnya kita, walaupun kita bersungguh-sungguh pada 10 malam akhir ni, malam 27 ni, sebab banyak riwayat yang menyatakan malam 27, kita tambah kesungguhan kita. Sebab berpeluang. Ya. Dan bahkan Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu dia bersumpah, wallahi inni la'alamu, demi Allah aku tahu malam Lailatul Qadar itu bila. Wa aktsaru ilmi hiya al-lailatul lati amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqiyamiha. Hiya lailatul 27. Dan setahuku bahawa ia adalah malam yang diperintahkan oleh Rasulullah agar kita bangun ataupun solat qiyam, yaitu malam ke-27. Ya. Kemudian hadis Sayyidina Muawiyah juga menyatakan bahawa Lailatul Qadri yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Lailatul Qadri Lailatul 27. Ya. Malam Lailatul Qadar adalah malam 27. Ya. Bahkan Imam Ibnu Abi Syaibah juga meriwayatkan bahawa Zir bin Hubais, seorang tabi'i, ditanya tentang Lailatul Qadar. Ia berkata, Umar, Hudzaifah, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Hudzaifah ibn Yaman, dan beberapa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak syak, ya, bahawa malam itu adalah malam 27. Demikian juga sahabat lain. Itulah sebab di beberapa negara Islam itu memang menetapkan malam 27. Ulama-ulama di negara Islam itu menetapkan malam 27 itu adalah malam Lailatul Qadar. Kalau di Mesir misalnya, di Mesir itu tiap malam 27 itu ada malam itu dirayakan, berhimpun untuk merayakan malam Lailatul Qadar. Dengan apa? Dengan majelis ilmu, dengan baca Al-Qur'an, dengan lainnya. Ya. Bahkan saya dengar di Jordan pun buat seperti itu. Ya.
Maknanya mereka mengambil bahwa malam Lailatul Qadar itu memang tetap pada malam tertentu. Ya. Tetapi sebenarnya lebih afdol apabila maknanya kita ambil pendapat yang menyatakan bahwa bulan Lailatul Qadar itu berpindah-pindah, ya, tanpa ditetapkan. Sebab apa? Sebab ini akan mendorong kita untuk bersungguh-sungguh. Ya, bahkan nanti dalam hadis yang lain Rasulullah kata semoga dengan disembunyikannya malam Lailatul Qadar ini lebih baik bagi kamu. Lebih baik itu maknanya apa? Kamu akan lebih bersungguh-sungguh. So bayangkan kalau ditetapkan misal malam 27, nanti orang akan malas-malas. Nanti aku tunggu 27 baru bersungguh-sungguh. Lepas berlalu 27 pun udah berlalu 27. Jadi dia akan malas. Tapi kalau disembunyikan, aku akan cari di mana dia ada, aku akan cari. Maka dia akan bersungguh-sungguh. Ya, tetapi seperti kata Ibnu Mas'ud, siapa yang bersungguh-sungguh sepanjang tahun dia confirm dapat Lailatul Qadar. Atau sekurang-kurangnya bersungguh-sungguh pada seluruh bulan Ramadan, confirm dia dapat. Atau kalaupun tak dapat seluruh Ramadan, setidaknya sekurang-kurangnya 10 malam terakhir. Ya. Nah, maka itu hikmah di mana Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan malam tersebut. Nah, tetapi kita nak ambil beberapa pendapat ulama pun kita kata 27, okey kita tingkatkan. Kita bersungguh-sungguh pada 10 malam terakhir. Malam 27 kita kuatkan. Atau setidaknya malam-malam ganjil. Atau kita gunakan kaedah Imam Ghazali pun boleh juga. Sebab apa? Sebab ada kemungkinan semuanya. Semuanya berkemungkinan. Ya, semuanya berkemungkinan. Ya, maka tetapi yang mesti kita fahami adalah kita ni beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan semata-mata nak cari Lailatul Qadar saja. Kita cari Lailatul Qadar ni untuk mendapatkan kelebihan tu saja, tapi ibadah itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Tanda bahawa beribadah kerana Allah maknanya apa? Lailatul Qadar dah berlalu, ibadah dia tetap bersungguh-sungguh, bukan selepas dia tahu Lailatul Qadar dah berlalu, kita balik lepas tu bermalas-malas. Maknanya dia beribadah hanya untuk mencari Lailatul Qadar saja, bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, mungkin untuk sesi yang ketiga kita cukupkan ya, sebab maghrib dah ditetapkan, nanti ada majlis lagi, so kita tinggal 5 hadis untuk malam nanti insya-Allah. So hadis yang ke-36 sampai hadis yang ke-40. Ya, sedikit saja. Ini antara maghrib dan isya insyaAllah habis. Ya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.